nak tidur dekat bilik. Bilik korang juga. Bila ni dah ada ni dah. So dah wangi dah bilik kita? Haa. Bilik kita dah wangi dah. Nah, nampak. Ya Allah, tuan tu. Jadi, tengok lihat. Macam mana dia boleh keluarkan bau tu? Nampak? Kalau kita boleh tengok kat sini, kita letak air biasa je. Oh, ya. Tu macam tu. Inilah efek dia. Tenang, dia rasa tenang, tenang. Wow, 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 wow. Nampak tak? Jadi kita letak air je. Lepas tu kita titik je paki pewangi yang dibekalkan ni dalam 7-8 titik macam tu. Okey, dia menyandar ke biar dia. Lepas tu kita on switch dia. Eh, dia lampu. Eh, senang je cara dia. Lepas tu kita dah boleh letak dalam bilik kita. Wangi dah rumah bilik lah. Nampak tak? Cantik pun cantik tu. Bentuk dia kan? Pada sesiapa yang nak bilik wangi macam Anas ni, korang boleh tengok dekat IG By Kira. Betul, By Kira. Dia punya survey memang betul, By Kira. Kalau terlebih wangi, hati-hati. By Kira. Terlebih wangi jadi macam ni. Hati-hati. By Kira.